Okay, sorry. Siaran tengah lah. Ada orang call. Kalau boleh jangan siapa-siapa call time ni lah. Okay. Boleh nampak kan? Mentah sangat noh. Apa punya tinggi. Itulah. Malah abu meja. Okay. Kita buh kita kotak ni lah. Sangat. Okey, sat. Mati kiap. Kita buat presentation secara tiba-tiba. Okey, ni pasal yang tadi baru sampai lah. Oh. Bubuh dia ni terus tak nampak apa. Okey, assalamualaikum. Saya Zami Omar. Apa tu? Ada yang nak kenal, ada yang tak kenal kan? Tak kisahlah. Okey, hari ni saya niat nak share ilmu. Dah lama tak buat live video share ni, bukan apa? Sebab okey, ada semalamlah. Semalam ada seseorang, kalau tak silap saya dia daripada Sabah atau Sarawak, saya lupa dah. Saya tahu dia perempuan. Jangan marah noh. Saya panggil bro tu. Okey. Apa tu, dia tanya soalan. Dia tanya soalan macam ni. Dia pakai kamera Canon. Okay. Kemudian dia tanya, di antara lens Sigma, Tamron dengan Uno. Okay. Sigma, Tamron dengan Uno, yang mana satu lebih sharp? Soalan dia. Habis tu, semalam saya share sikit kan. Apa tu, keratan sesi soal jawab. Kalau siapa-siapa dah baca, faham lah kan. Dia bukan kita tak mau jawab, bukan kita nak petikai, bukan kita nak gelakkan dia. Tak seronok macam tu sebab apa, nanti ilmu tak sampai. Cuma soalan dia tu tak terjawab, kenapa saya kata macam tu. Sama juga soalan macam dia tanya, di antara Nikon, Minolta dengan Seagull. Okay kan? Yang mana satu lebih best? Atau yang mana satu lebih sharp? Soalan tu terlalu general tau. Sharpness ni pun terlalu general. Okay, sebagai contoh sajalah saya kata kan. Sharpness lens Nikon Kongaku, okay, lagi sharp daripada lens Minolta Rocco. Tak fair. Kenapa saya kata tak fair? Okay, dia macam ni. Pertama kali, untuk yang soalan tu, saya ulang balik soalan dia. Untuk kamera Canon, lens Sigma, Tamron dengan Uno, yang mana satu lebih sharp? Saya tak nak jawab siapa lebih sharp, tapi saya cerita. Bila saya cerita, you buat sendiri keputusan you. Tak kisahlah. You pakai Nikon ke, Minolta ke, pakai Seagull ke, ataupun Canon ke, letak tepi. Okay? Siapa-siapa yang tak mampu nak pakai lens original. Okay, macam personally saya, untuk kamera Canon. Okay, untuk kamera Canon, saya hanya suka A-lens sebagai contoh. Kalau kamera lens Canon yang mata kit lens ataupun lens biasa, walaupun orang kata power, saya tak berkenan. Yang tu personal taste, jadi tak fair dia. Okey, dia macam ni. Untuk soalan dia tu, sebab dia kata keuangan dia bermasalah. First tengok, kita nak shoot untuk apa? Betul tak? Sebab okey, soalan dia tu, okey, kalau contohlah, sebagai contoh Nikon, ada berapa banyak jenis Nikon? Kalau lens, yang ni sajalah saya ambil kamera untuk kita buka mata aja. Okey. Kalau katakan kamera Nikon. Nikon bukan keluar satu model. Minolta, kalau lah Sony bukan satu model. Seagull memang dah tak keluar baru lah kan. So, kita tak fair. Kan kalau saya jawab macam tu. Okay, contohlah ni dia pakai body 5D, dia pakai 6D, dia pakai apa tu 60D. Kalau Nikon dia pakai D60, D90, D3, D5. Kita tak tahu dia pakai body apa. Soalan dia tak komplit. Itu satu hal. Itu kemudian, focal length. Contoh, lens, ada yang 50mm, ada yang 80mm, ada yang 100mm, ada yang 400, 600, 800mm. So, terlalu banyak. Soalan yang mana paling sharp? Agak susah. Okay, sebagai contoh, siapa yang dah tahu pasal saya, senang. Kalau yang tak tahu, saya beritahu lah. Saya ni peminat setia dulu, kini, selamanya Nikon. Okay? Tapi brand-brand lain saya ada pakai sebab apa, saya ada buat repair kamera ni apa semua. So kita ada pakai lah. So kita boleh
tahu lah sikit sebanyak kan. Contoh okey. Apa tu sebagai dia pula cakap hang lupa dah. Okey. Kamera Nikon. Dia ada 50mm, dia ada 80mm. Sebagai contoh lah, saya tak ada sampel sebab saya tak ada. Lens Nikon contoh okey, yang inilah. Ini contoh yang tengah ada depan mata. Ni Minolta, Minolta pula Nikon 50mm. Kalau Google, kita boleh Google dia sebagai Nikon Kongaku, benda yang sama, ataupun kalau nama dia Nikon SC Auto lah 1.4. Okey. Dia lebih sharp daripada yang model AFD. Dia lebih sharp daripada model AFS. So, susah kita nak jawab. Bukan semua orang nanti pakai manual lens. Macam lens ni saya ada pakai kat body digital. Okey. So, cara yang terbaik kalau katakan dia nak beli lah kan, ataupun siapa-siapa kat sini yang beginner ataupun tak kisahlah level mana pun, kita nak beli sesuatu lens. Okey. Kalau kita nak beli satu-satu kamera pun boleh buat teknik yang sama. Sebab apa? 10 orang boleh bagi pendapat ataupun kita Google. Kita Google sebagai contoh. Okey. 35mm. Okey, ni saya cerita pengalaman saya lah. Kalau orang suka, alhamdulillah. Tak suka, saya tak boleh buat apa. Okey. 35mm saya dah pakai melebihi 10 biji. Daripada harga ratus saya beli sampai ke harga ribu. Bukan kita nak sembang power ke macam mana. Sebab apa? 35mm dikatakan, bagi saya, ayat saya lah, kalau orang tak suka kan, kononnya dikatakan the best worldwide untuk semua kamera 35mm. Bayangkan saya dah invest melebihi 10 biji. Sebab apa? Saya nak cari diri saya nak kena resale. Last-last daripada 1.4, 1.2 saya tak pernah rasa lah, 1.8, F2, F2.8 tak ngam dengan saya. Sebab apa? Saya Google, saya baca. Kita nak test, tak ada pula kan. Jadi satu masalah pula. So, saya beli jual, beli jual, beli jual. Itu yang terjadi kat saya. Sebab apa? Saya lebih percaya Google. Okay? Tolong dah. Jangan terlalu percaya dekat Google. Kita boleh ambil ilmu. Ambil ilmu tak salah. Okay? Cara terbaik, bila kita tahu kita ada bermasalah kewangan, kita nak beli. Okay. Kalau boleh, contoh janganlah macam ni. 3 biji ni dalam pasaran memang tak ada. Kecuali ada owner yang willing nak jual. Okay? So, kita cari member-member atau kawan-kawan, okay, yang ada pakai model lens tersebut. Ataupun kita bawa duit cukup-cukup. Kita contohlah, kita nak beli lens ni berharga RM1,000. Katakan ada 3 brand, harga RM1,000, RM800 dan RM600. Beza RM200, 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 kita tak tahu nak buat keputusan yang mana. Kita takut salah beli ke apa kan. Simple je. Pergi kedai yang ada 3-3 unit. Okay. Minta test. Kalau dia tak pergi, letak duit atas meja. Kata, I confirm nak beli, cuma I tak tahu nak beli mana satu. Sebab apa saya kata lebih mutat test. Orang boleh bagi pendapat, kita boleh baca. Tapi yang nak pakai kita, contoh macam saya 35mm tak pernah ngam dengan saya. Last kali saya tak pakai. Okay? So test tiga-tiga. Kalau ambil 50mm, ambil apa tu, contoh Tamron 50mm, Uno 50mm, Sigma 50mm. Try tiga-tiga. So, bila try tu, tengok yang mana lebih cantik kat mata kita. Tak puas hati lagi, bawa laptop. Bawa laptop, bawa laptop gambar. Dekat situ, kita boleh buat keputusan. Dia ngam tak ngam, kita sharp tak sharp. Sebab, ada orang, contohlah, bila kita sembang Nikon dengan Canon. Ada orang suka Canon, pasal apa? Pasal color. Ada orang suka Nikon, pasal apa? Pasal sharpness. So, soalan dan jawapan dia terlalu general. Okay? So, first saya jawab setakat ni. Sebab bukan semua soalan yang saya buat video lah. Tapi let's see kalau ada siapa-siapa kawan-kawan nak tanya soalan, malu mungkin orang lain tak mau jawab apa, bawah video ni nanti akan ada link nama, kemudian nombor phone. WhatsApp je, jangan call eh. Tolong jangan call, saya kerja banyak. Okay, WhatsApp insyaAllah. Kalau katakan apa, selalunya semua soalan saya jawab lah. Jarang saya tak jawab. Okay. So, kalau tekan yang tu je lah nak cakap. Apa jangan nanti nak beli ni lah. Ni tak beli. Apa ni tak jual. Okay. So, sebenarnya kalau dipendekkan cerita, tak ada pun lens yang lebih sharp ke, lebih color ke, lebih senang ke. Cuma kita boleh buat guideline. Yang ni senang pakai. Yang ni susah pakai. Yang ni sharp tapi tak ada motor. Yang ni color lawa tapi tak sharp. Test. Jawapan yang terbaik, test.
Sebab apa? Yang nak beli nak pakai kita. Melainkan you nak beli bagi dekat I. Ha, yang tu senanglah cerita. Dan tolong bila tanya soalan, bukan saya nak petikan lah. Bila kata saya niat nak menolong, tolong saya balik. Yang tu je saya minta. Okay, contoh bila nak buat compare jenama, kenalah bagi spesifik. Sebagai contohlah. Okay, Canon Airlens 100mm 2.8 makro. Contoh, okay. So, apa? Canon 100mm makro, dia ada Airlens dan bukan Airlens. Okay, bagi spesifik. Kalau tak tahu Google, carilah juga. Kenalah buat homework sikit. Takkan semua kita nak kena swap, kan? Kalau siapa-siapa yang ada anak-anak ataupun kita dah besar, contoh, anak-anak dia ada bangun, jatuh, lukis, ada yang dia buat sendiri. Bukan semua mak bapak ajak. Macam tu konsep dia. Macam kawan-kawan zaman lah ni, ada yang bercinta. Bukan semua mak bapak ajak cara bercinta, kan? Mak bapak kata, jangan pegang tangan, belum kahwin. Apa pegang juga. Tu contoh. Okay? So, buat homework. Let's say nak buat comparison brand. Okay, saya ulang. Canon 100mm 2.8 Airlens. Bagi contoh. Nombor 1. Nombor 2. Canon 100mm 2.8 yang tak ada L. Okay. Nombor 3. Tokina 100mm f2.8. Apa? Tokina memang tak ada L, kan? So, 3. Walaupun kata dua brand yang sama, tapi tiga jenis yang berbeza, tapi dia punya focal length, dia punya aperture sama, fungsi sama untuk shoot makro. Tanya soalan macam tu baru adil untuk kita jawab. Faham maksud saya? Sama macam kita nak compare. Okay, sekarang ni Perdana 2.0, Honda Civic 2.0, habis tu Toyota Camry 2.0 sebagai contoh. Yang mana lebih best? Memang sisi sama, tapi keluasan, keselesaan, harga tak sama, kan? So, bila tanya soalan, tolong bagi yang persamaan sikit. Bila tanya Canon, Uno, Tamron, semua susah, ha? Soalan terlalu general. Jadi, saya jawab macam tu je lah. Okay? Yang mana elok daripada Allah Ta'ala, yang mana tak elok daripada saya lah. Saya minta maaf lah, no? Okay, dekat tu, ya, Syed. Nak buat kerja, weh. Nanti ada soalan, nampak tanya je. Nampak WhatsApp je. Kalau nampak tanya dalam Facebook ke apa, saya tak sempat nak jawab nanti, kan? So, nanti tanya dalam ni. Kalau hampa rasa video ni berguna, sebab ilmu ni perlu disebarkan, sebarkanlah. Kalau hampa rasa tak berguna, tak payah sebarkan. Simple, okay? Terima kasih. Oi, tak boleh tutup.